Pakai phone holder ni menakutkan juga sebenarnya. Sebab dia wobble kan. Dia shaking. Tapi aku tengok ramai orang pakai, tak ada masalah. Dia ada bagi getah tau. Getah tu lagi safety lah. Aduh, oh, lori ni. Dia yang membimbangkan kan. Bila pakai phone holder macam ni, senang orang nak curi je. Agak senang orang nak rampas. Itu yang membimbangkan sebenarnya. Allahu Akbar. Nice, hijau dah. Tak payah tunggu lama. Lepas FID kan, motor memang sedap gila lah. Serius, memang best gila lah motor selepas FID. Okay, waktu sini bukan, sini pun bukan. Oh, sana eh. Masuk kiri je. Masuk kanan. Kiri pula. Masuk kanan dekat mana ni? Aku nak pergi jemput ayah aku ni. Dia dekat kedai kereta. Hantar kereta Sevi. Oh sini. Oh sini, sini, sini. Oh. Mana, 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 mana kedai kereta. Mana kereta kereta? Mana? Tapi tak ada kedai-kedai kereta pun. Entahlah. Ha. Sudah lalu lah. Mana ni ke? Macam bukan. Ah. Okay, agak emas. Lepas tu nak jumpa yang gemas. Oh ya, yeah.
Okey, okey. Jap. Sini ya? One eternity later. Tak kena. Straight je. Straight, straight je. Straight je, straight je. Confused, confused. Mana tu? Oh tu.